Tuan Khairul Anwar Ramli Long time no see Lani dia tak mahu dah Abang Khairul dia tak mahu dah masuk live saya lah Mesej pun tak mahu dah Balas Sombong saya <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian <tuh> Salam sejahtera kepada semua Waalaikumsalam Abu Uwais Muhammad Dato' Marmomo, Omar Syah Omar, Iwan, Izham, Aqil Akmal, Cintaku, Cintaku, Tekadku, Iwan, Panda, Aqil Akmal, Muhammad Bukhari, Nur Rahman, Muhammad Syarul Hussein, Brasko, Doni, Abu Uwais Muhammad. Kat TikTok buat live tak? Kat TikTok buat, dekat FB buat. Uh, kat FB buat eh. Saya bersiaran secara live di Facebook saya Muhammad Syafiq Abdul Halim dan juga di e TikTok saya syafiq.halim Dr. Halim uh, Waalaikumsalam ha, Pada siapa yang beri salam Waalaikumsalam Ain Syahana nak Shah Syah Muhammad Waalaikumsalam uh, Rahim Tamici uh, tu Asyuk lah ha. Rahim Tamici masuk live dah ha. tak pasal pula Habib uh, Lewat ni rahim terbicik eh Waalaikumsalam <tuh> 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 eh. kepada siapa yang memberi salam eh. Siapa yang duk biasa tengok di Facebook tu Teruskan tengok di Facebook Yang duk biasa tengok di TikTok tu teruskan tengok di TikTok eh. Abang Syam dia narong daripada Padang Serai Tu Abang Syam Bagi tahu dekat Tua penerangan kita eh. Uh, dia sombong dengan saya sekarang ni eh. Dia ada ni eh, dalam live dia ni dia ada ni Lawak melawak ayah bang Kairul eh Sat dia ada Ya saya sekejap di PGA Saya sekejap di PGA Last sekali di PGA lah Kalau saya tak ke PGA tu mungkin uh, Masih lama lagi duduk dalam anggota Sebab so, pintang tu yang uh, Minta keluar awal eh, tu Dia dia bagak dah ha? Eh. Waalaikumsalam Dan sesiapa yang memberi salam eh? Sorry lah sedara Lambat sikit Lomah Adam kain salam Beritahu kat Lomah Adam Saya juga kain salam kepada dia uh, Tengok dia kat live tu ni Dia Rahim Tepicik bersatu lah eh? Dia dia PN PN best Dia bersatu lah eh? Lambat buat live tu lah pasal dia Saya duk layan tu Alchemy of Soul Alchemy Alchemy of Soul Oh uh, best tuan lah eh? kisah pencintaan yang amat menyayat hati akhirnya bersama <tuh> lah orang kata apa berjumpa dalam keadaan dua-dua susah dan akhirnya bahagia <tuh> ni ada tak kat sini yang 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 dok melihat apa nama ni Akemi of Soul ada tak ada ha? Eh? Uh, sedara pergi tengok ah, uh, pergi type di Netflix Akami of Soul. Isu apa asal? Ain tak ada sembang apa ain terus tanya isu apa dah. Uh, tak ada berinteraksi. Okey sedara uh, di FB tolong share-share sikit uh. Uh, video Raja Petra sat lagi saya komen. Sat lagi saya komen uh. Saya akan bagi pandangan juga berkenaan dengan video tu. Ah uh, okey ah. Uh. Uh, Allah Fahih Elektrik Tak larat nak jawab dah Luqman Adam kata bila Syafiq jadi pegawai dia Dan saya juga nak tanya juga Bila saya kata saya pegawai dia Saya tak pernah kata Saya ni pegawai Luqman Adam Dan saya pun tak ingin nak jadi pegawai Luqman Adam Luqman Adam siapa yang ada pegawai hal Saya kata saya pernah ikut dia dulu Masa semuanya And, Tapi saya tak kata saya pegawai dia Siapa yang ada pihak bang buat cerita Kata saya pegawai dia Ataupun dia saja nak sebut nama saya Ya biasalah Luqman Adam Takkan tak kenal ya? nama style uh, propaganda dia tu. Ok, saudara semua. Waalaikumsalam kepada sesiapa yang memberi salam. Orang rumah tengok teriak fi. Allah mak pamilah. Eh? Ada tengok ke Alchemy of Souls? Eh? Siapa tak tengok, mau boleh tengok. Ain mau boleh tengok Alchemy of Souls. Memang eh? betul-betul bestnya. Saya ketagih betul, betul Alchemy of Souls eh? tapi dah habis dah. Lah, eh? Saya masih harap ada satu filem yang macam tu juga. Kalau orang orang rumah abang tengok Alchemy of Souls, abang suruh dia tengok satu lagi. Uh, the king of eternal monarch ha uh, itu best juga the king of eternal monarch oh yang tu lagi sedih yang tu yang tu lagilah menyayat hati uh, try tengok tu lepas tengok the king of eternal monarch uh, tengok ni hmm rambut kemas hari-hari macam tu kan ni <laughs> lepas tu uh, lepas dia tengok uh, king of eternal monarch tengok Korean Odyssey. Lepas tengok uh, tu ada satu lagi. Nanti bagi tahu saya saya akan bagi list dia. Uh, semua ada syar lah, abang. abang bagi list ni mak bini saya. Okey, selamat so, semua. Waalaikumsalam kepada sesiapa yang memberi salam. Vagabond, vagabond best lah. Nanti saya try tengok. Okey ya. Eh. Macam biasa pertama sekali update kes COVID Malaysia kes COVID-19 di Malaysia hari ini ya tuan eh Waalaikumsalam kepada sesiapa yang salah di Facebook dan juga di, di TikTok eh jadi teruskan perkongsian eh update COVID hari ini kita punya kes aktif kita 11394 kes kes aktif di Malaysia kes baru yang kes aktif ni adalah dia punya average dia seminggulah eh. 11,394 kes baru 507 kes kematian 3 orang hari ini di Malaysia. Jadi update Covid di negara ni apa China pula. Kan uh, kalau tuan-tuan baca -tuan Sina hari ini eh. Sina melaporkan uh, 90% daripada populasi di Han uh, di Hanan and telah pun dijangkiti Covid dan juga 70% daripada populasi di Shanghai telah dijangkiti ya. Eh. Active case di negara Amerika 105, 551 case Baru 9,102 case, mati 4 orang So, berkenaan dengan uh, prosedur untuk masuk ke negara kita masih sama lagi And Malaysia menetapkan uh, prosedur dia yang utama adalah Uh, pengesanan uh, suhu badan Yang keduanya adalah uh, Pemeriksaan kepada sisa najis Kumbahan di dalam uh, flight tersebut lah Jadi, kita punya mekanisme kita masih sama Jadi, bagi laporan pelancong Mengikut kepada MAHB Juga seperti semalam Kemarin ada sebelah penerbangan, satu flight tu ada lebih kurang 290 orang tentang kira sendiri ya. Sebelah penerbangan ada berapa. Dan uh, pada minggu ni lah, pada minggu ni berturut-turut adalah 10 penerbangan. Sampai habis, lebih kurang 30 ribu orang pelancong daripada negara mereka akan masuk ke negara kita. Sahabat saya, Muhammad Nur Ismail, lama tak jumpa, saya merindui kamu, wasap-wasap lah. And, uh, jadi untuk saudara semua, saya esok saya akan ambil booster Besok saya punya uh, orang kata apa Saya punya dia panggil apa Temu janji saya besok and, Ke 10 pagi dan siapa yang yakin dengan booster tu ambillah booster Jadi uh, siapa yang uh, ada ikhtiar selain benda booster tu uh, Teruskanlah Apa-apa pun Uh, semoga kita sembuh lah daripada wa, apa nama ni kalau kita kena covid ni dapat dihindari lah sembuh lah dah kita minta dihindari lah eh, jadi apa nama ni ha, eh, boleh amalkan habatu sauda dan juga madu rasa boleh ke boleh apa dah tiba-tiba rasa boleh ya eh, jadi amalkanlah habatu sauda dan juga madu dan kalau keluar pergi mana-mana pakailah mask saya yang ketiga ya ya saya yang ketiga Pakai okay, mask tuan eh, jagalah diri sendiri keluarga. bila kita jaga diri kita, kita jaga keluarga kita, seumpama kita <laughs> rasam. Jadi seumpama kita jaga masyarakat lah Sebab tu dia bermula dengan kita menjaga diri kita Kalau kita tak jaga diri kita, kita keluar jumpa dengan rakan-rakan kita And kalau rakan-rakan kita kena Kalau kita kena COVID-19 Maka rakan-rakan kita pun akan kena Jadi kita kena jaga diri kita lah Uh, begitu juga lah dengan keluarga kita uh, Kalau kita tak jaga anak-anak kita Anak-anak kita pergi main dengan anak-anak rakan kita Jadi anak-anak rakan kita kena uh, Jadi kita jaga lah anak kita Pakailah hand, hand sanitizer Balik dari sekolah, turis, bandi dan sebagainya uh, Dan pastikanlah Hanya uh ibu bapa yang nak pergi ambil anak sekolah Hari ni lah saya nak tegak sikit lah kan kalau boleh ibu bapa yang nak pergi anak sekolah tu Nak pergi ambil anak sekolah tu Ibu bapa tu jangan nak bagi crowd sangat kat tempat sekolah tu kan uh, Ni mereka nak pergi berhimpun tu Dengan orang-orang dewasa ni Mereka berjalan merata uh, Jadi kita ni duk kepung anak kita ni Supaya tak kawan dengan orang Duk di rumah apa semua Tiba-tiba uh, Pergi di sekolah And Ada pula parent-parent ni Yang nak pergi pegang anak orang yang kot suka jadi apa nama ni Jaga-jagalah kalau boleh tu Kita Tunggulah anak kita main kat kereta dan sebagainya Jangan nak bagi crowd sangat di kawasan sekolah Takut nanti uh, Wabak dan sebagainya Jadi itu adalah langkah-langkah untuk kita Berjaga-jaga lah Dan jangan lupa lah hand sanitizer tu Sentiasa ada lah kat tangan, kat kereta dan sebagainya Bagi orang yang selalu berjalan lah Saya nak beranak dah ambil dah Booster tahun lepas Booster ni bang mengikut kepada seorang Pakar kesihatan daripada UKM Tak silap saya Last Uh, minggu ni juga ai uh, last week last week dia dalam 3 hari 4 hari lepas dia buat keluar satu kenyataan dalam uh, Malaysia kini ataupun sinar harian saya tak pasti antara dua tu lah dia mengatakan bahawa booster uh, hanya bertahan selama 6 bulan dan akan menurun dia punya dia punya apa benda tu lah dia panggil eh dia punya kuasa dia kuasa dia lebih kuat dia punya immunity dia tu akan berturun selepas daripada tempoh 6 bulan jadi kiralah uh, 6 bulan tu kalau kata dah habis tu pergi ambil lah kot tak tahu lah dia terang je saya hari tu belajar dengan siapa tahu pasal booster ni Yusman Yusman kan eh, dia lah bagi tahu kat saya uh, jadi dia kata boleh ambil 3 4 kali dan sebagainya kan uh, tak nak bagi crowd tak ambil anak sekolah tu agak susah dah bukan maksud saya ni crowd on uh, dok boy pun pun maknanya boy pun di tempat budak-budak uh, tu kan uh, dengan ibu bapa sekali boy pun sekali jadi macam anak yang first time masuk sekolah tu ibu bapa dia berhimpun sekali yang tuan jadi crowd lah jadi tunggu tunggu anak kita tu nampak panggil dia jadi saya pun pergi ambil anak sekolah juga kan sometimes kan jadi kita panggil dia panggil okey mai dah cukup jadi kita tak tak ada lah sentuh-sentuh anak anak orang lain tu kan ni kita duk pergi masuk sekali ni kita ni duk pergi merata Pergi tempat kerja kita pi apa nama pi market dan sebagainya Okey, entah nak tu muka dimah berkaitan dengan kes di dalam negara kita lah kes covid dalam negara kita ni siapa tak naik ni video patut pun saya dah tengok tak naik naik kan biar betul je kan takkan 20 aja okey tuan-tuan harga barang hari ni tuan-tuan ada isu panas sikitlah tuan-tuan boleh pergi dekat Facebook Kasiang tuan-tuan sedar semua pergi tengok apa yang saya cakap ni secara tidak langsung telah pun disahkan oleh Wikasio. Ha, dia, dia naik semangat, semangat dia mai. Sebab apa? Apa yang saya kata sebelum ni, Pok-pok di dalam kerajaan hari ni duk kata saya tipu, saya bohong lah, cakap apa nama Syafiq Google lah apa kan. Ha, lah ni lekat nama Syafiq.com lah. Macam-macam Itu Syafiq Google lah. Ada Syafiq.com lah. Tak apa lah. Apa nak buah apa-apa. Tapi hari ni tuan-tuan apa yang saya cakap hari ni disambut oleh wakil dalam kerajaan. Kalau tuan-tuan tengok dalam posting uh, Wika Siong hari ni uh, Tuan-tuan tengok dilaporkan di dalam Malaysia kini Wika Siong mempersoalkan Wika Siong persoal sebab apa Mat Sabu nak pergi terapi ke negara India untuk tengok telur And Sebab apa Mat Sabu tidak ada uh, libat urus Dengan ladang-ladang ayam penelur di Malaysia Ah, uh, Jadi dulu bila saya kata daripada saya, saya bohong dan saya ni penipu mereka lah cerdik semua lah kan kata Google dan sebagainya. Jadi hari ni Wika Siong telah pun mengesahkan tiga perkara. Yang pertamanya and Wika Siong mengesahkan bahawa Mak Sabu tidak melawat ladang ayam penelur di Malaysia. And ini yang pertama dia sahkan tuan-tuan boleh baca kenyataan tu. Yang keduanya dia menyesahkan and bahawa berjuta biji telur telah pun diekspor ke Singapura. Berjuta biji telur telah diekspor ke Singapura. Uh, dan juga Wigasion juga mengesahkan bahawa kan apa nama ni uh, ladang uh, ayam penelur di tempat dia kan uh, dia mengesahkan silak-silak dia mengesahkan bahawa telur daripada India lebih mahal and, berbanding daripada telur keluaran tempatan yang mana didapati dengan harga lebih kurang 50 sen sebiji dan juga, Wee Ka Siong juga mengesahkan dan menyatakan di dalam kenyataan tersebut. Dia mengatakan bahawa di dalam parlimen apa nama air hitam tu saja tempat dia bertanding tu. Di Yom Peng. Dia kata di Yom Peng ada lebih kurang 100 ladang ayam penelur. Jadi, dia welcome Mak Sabu untuk main melawat. dia Mak Sabu tak melawat. Dia welcome untuk Mak Sabu main melawat. Okey, jadi... Selama ni yang saya duk cerita bahawa telur uh, Telur ayam duk ada di Singapura ni Mereka tak percaya sebab saya ni bukan ahli parlimen kan Tapi kalau ahli parlimen sebut Mereka tak percaya kan Tak tahu nak kata lah kan and Saya macam saya member saya duk ada di Singapura and Member saya Adik ipak saya Semua duk ada di Singapura So kita tahu lah Saya beritahu sebelum ni telok uh, Telur di Singapura Uh, harga dia uh, tahun lepas pada bulan Julai Ogos tu harga dia adalah sekitar 7.40 sen Singapore dollar. Kan jadi sekarang ni harga telur di Singapura adalah 6.99 Singapore dollar. Turun harga telur di Singapura. Begitu jugaklah dengan uh, ayam daging di Singapura. Kan dulu harga ayam daging di Singapura sekitar Uh, apa nama ni 9 hingga ke 12 Singapura dolar tak silap saya saya pun dah dah lupa fakta dah lama video lama 2 minggu lepas 3 minggu lepas punya video kan <coughs> sekarang ni harga ayam di Singapura adalah 920 Singapura dolar ah uh, dia saya cakap dia tak saya dia kata saya bohong jadi hari ni Wika Siong cakap kan jadi Wika Siong eh, menyatakan perkara yang sedemikian kan jadi tuan-tuan saya tertarik dengan uh, idea Wee Ka Siong ni. Dia kata uh, bahawa uh, pengusaha telur ni dia nak dia jual telur di Singapura ni sebab dia boleh dapat untung yang berlebihan. Di Malaysia dia kena jual dengan harga yang ditentukan oleh kerajaan iaitu 41 sen uh, bagi sebiji telur. Uh, jadi ini Wee uh, Ka Siong dia tak sebut eh uh, 41 sen ni including dengan 8 sen subsidi. Kan, maknanya kerajaan bagi kat dia subsidi. sebab tu dia disuruh jual dengan kadar 41 sen. Itu last year lah. Daripada bulan Julai sampai bulan Disember. Kan, kita subsidi telur. Kan, jadi saya buat perkiraan, perkiraan, perkiraan yang sama. Kan, saya nak bagi tahu. saya nak bagi formula lah kepada Mak Sabu ni. Jadi kalau Mak Sabu, dia ambil telur daripada India dengan harga 51 sen sebiji dan telur yang sampai kat Malaysia ni tak ada kualiti, kecil dan sebagainya. jadi saya bagi and Wikasya berkata, dia kata dia cadangkan kepada kerajaan untuk membenarkan supaya dijualnya telur apa nama telur apa Malaysia ni dengan harga 50 sen sebiji. 50 sen sebiji ni kalau kita lihat dia sepapan, sepapan 30 biji eh, bersamaan dengan RM15. So saya nak bagi sedikit formula. And dulu kerajaan bagi, kerajaan bagi subsidi 8 sen sebiji telur. And saya nak bagi formula kepada Mak Sabu, dia bagi subsidi 5 sen. And untuk reducekan harga telur ni dalam tempoh masa 1 tahun and ataupun setengah tahun. Dia boleh reduce harga telur dengan kadar and sepapan telur RM13.50. So kerajaan bagi subsidi 5 sen di mana kalau kita tengok dalam data yang telah dikeluarkan oleh KPDN HCP untuk tahun lepas penggunaan telur dalam negara kita satu hari bersamaan dengan 32 juta biji telur kan yang digunakan kat dalam negara kita. Jadi kalau kerajaan bagi subsidi 5 sen kan ni selain daripada diambil kat India lah ambil kat India 50 sen kan. And so dia Dia benarkan supaya pengusaha tempatan Jual dengan harga 50 sen Kerajaan bagi subsidi 5 sen Bersamaan dengan satu hari Kerajaan subsidi 1.6 juta And 1.6 juta Jadi setahun And subsidi yang dikeluarkan oleh kerajaan Lebih kurang 576 juta And jadi rakyat boleh menikmati Harga yang keluar di runcit ni adalah dengan kadar RM13.50 papan. Ha, jadi ini adalah lebih relevan lah ataupun uh, Mak Sabu boleh juga ikut kepada cadangan yang dikeluarkan oleh Wika Yang mana cadangan yang di, uh, dikeluarkan oleh Wika adalah dengan kerajaan membagi bantuan wang tunai kepada rakyat sebanyak RM200 untuk setahun. Ha, untuk memindahkan apa nama subsidi telur ni kepada rakyat. And kalau kita tengok daripada sudut subsidi apa nama subsidi bersasar and uh, jumlah keluarga B40 dalam negara kita mengikut kepada laporan Dozem. Ni uh, ini laporan Dozem. ah. Uh, B40 dalam negara kita bersamaan dengan 7 juta keluarga. And so kalau kita nak bagi subsidi bersasar lah kononnya kita nak bagi subsidi bersasar kita ambil perkiraan by satu keluarga. And kalau kata 7 juta keluarga kita subsidi 200 ringgit bagi setiap keluarga maka kerajaan kena tampung and sebanyak 1.4 bilion and bagi setiap keluarga sebab tu saya kata subsidi bersasar ni dia berpandukan pada volume and jadi kerajaan terpaksa subsidi lebih banyak lebih baik dia subsidi kepada volume telur ni sebab bukan ada orang makan telur ada tak makan ada B40 tak makan telur pun And so kalau dia bagi semua secara purata B40 dia bagi semua RM200, RM200, RM200 And so, dia dia bukan lagi bergantung pada buy volume. So, kerajaan kena spend more money. And kerajaan kena bayar lebihan duit. Sebab kerajaan bukan tahu pun sama ada B40 tu makan telur ataupun tak. Dan kerajaan tidak tahu bahawa keluarga tu makan telur sebulan berapa biji dia makan telur. And so, kalau kerajaan bagi tu secara direct RM200 kepada kepada B40 yang seramai 7 juta orang ni, dia kena spend lebih banyak daripada subsidi telur tadi tu. And dia kena spend lebih kurang 1.4 billion. So lebih baiklah. And dia bagi subsidi 5 sen. Dan reduce harga telur dalam pasaran sekarang ni sebanyak RM13.50. Dan untuk sebiji telur. Dan rakyat dapat menikmati. And dia kalau kita nak kira tentang subsidi ni. Subsidi ni datang daripada cukai rakyat. Dan semua orang bayar cukai M40 bayar, B40 bayar, T20 pun bayar dan sebagainya Tapi kebanyakannya yang T20 ni saya rasa dia makan telur omega Dan nak nak apa nama uh, Telur organik kecil <tik> Lebih kurangnya begitulah kan M40 ni dan M40 ni yang paling susah sebab dia tak boleh nak cari zakat Dia tak boleh minta bantuan JKM Dia hanya mengharapkan subsidi daripada uh, kerajaan So dengan uh, kerajaan memberi subsidi 5 sen bagi sebiji telur eh, jadi dia akan membantu rakyat yang terkesan disebabkan kos sara hidup yang meningkat hari ini. Okey saudara. Ya. Yeah. Okey dik. Saya duduk heran lah tadi bunyi Pukul dekat pukul 12 malam Duk bunyi reng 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 Tapi pintu buka-buka tengok anak <laughs> Okay tuan eh ha? uh, abang Gani, syak lu Abang Gani Relax lu Abang Gani eh? Ya? Ok tuan-tuan, hari ni Kenyataan daripada Datuk Wan Saifu Wan Jan saya baru sebut petang tadi Saya tak baca Tu saya kata saya dengan Tok Wan ni Dia ada satu dia panggil apa Hemistry Sebab tu kami boleh duduk sekali uh, Dulu dia, apa saya bubuhkan adalah FB Saya panggil dia apa uh, Abang adik Tak <todohan> Dia, dia tulis pasal hari ni berkaitan dengan kenaikan uh, harga makanan di kantin sekolah. Saya baru duk cerita ni, saya duk luahkan lah tentang uh, bini saya minta duit sekolah anak yang tambah kan Jadi dalam uh, kenyataan Datuk Wan Saifur ni Ada beberapa fakta yang menarik lah ha, Jadi tuan-tuan tengok di sini Saya ada bagi sedikit lah Jadi uh, kalau tuan-tuan nak baca kenyataan penuh Boleh pergi kat dia lah Saya short shot kalah lah nak ambil nota lah, Nak baca ni baik saya uh, jadi Baca berita kan Saya ambil prompter tu, letak Saya baca Okay point dia dalam kenyataan tersebut, Datuk Asyafu Wanjan menyebut bahawa sejak sesi persekolahan bermula pada 2023, And ramai ibu bapa yang mengadu khususnya di Parlimen Tasik Gelugok lah. Dan di Pulau Pinang. And saya rasa di seluruh negara menghadapi perkara ni. And yang mana dikatakan peningkatan 50% daripada harga makanan di kantin sekolah. And, jadi peningkatan 50% tuan-tuan. Eh. Uh, jadi persatuan pengusaha pengusaha kantin sekolah uh, melaporkan dekat dia lah uh, di mana kenaikan ini melibatkan beberapa item antaranya roti uh, siapa nak bisir pula ni roti naik dan uh, yang sebelum ni harga sangat naik kepada sangat lima Lepas tu ayam goreng uh, sebelum ni sangat lima peratus naik kepada dua ringgit dan nasi lemak dan hulunya seringgit dah jadi seringgit setengah. And, jadi ini dikatakan adalah disebabkan oleh peningkatan daripada sudut harga barang mentah termasuklah telur, gula dan juga minyak masak yang sukar diapati dalam kerajaan sekarang ini. And, dan apa yang dia cadangkan adalah supaya diberikan pertimbangan bagi moratorium sewa dan juga subsidi kos operasi ataupun penyelenggaraan bagi kantin sekolah. Jadi, hari ni saya nak cerita sikit lah. Menteri ni mungkin dia... Uh, dia tak kerti sebenarnya. And, kos cara hidup ni dia menekan rakyat. Rakyat rasa susah dan sebagainya. Sebab dia tak kira. And, macam Zahid ada bagi tadi keluar kenyataan tentang peningkatan kos cara hidup. Dia kata apa? Uh, elektrik ni tak bagi kesan banyak. Siapa kata elektrik tak bagi kesan banyak? Dia kata... Uh, kena tengok daripada sudut kos pengeluaran. And, kos pengeluaran ni termasuklah dengan kos elektrik. And, jadi... Jadi dia nak keluarkan produk tu Contoh macam Nestle apa kan Dia kena Dia pakai mesin Mesin apa semua sekalian enak tu Kan di situlah Bila elektrik Tarif elektrik tu naik Maka dia punya kos pengeluaran dia tu akan meningkat Kan jadi sebab itulah harga yang dipindahkan kepada Pengguna ni akan jadi meningkat Macam sekarang ni kalau saudara tengok Kan air minuman Di kantin sekolah Sebab apa naik? Sebab harga milo mahal Kan naik daripada RM18 naik RM20. Kan susu pun mahal, gula pun naik harga. Uh, Beras pun naik harga. Eh, uh, tepung saya tak pastilah sama ada naik ataupun tak tepung. Kan <tuh> uh, ayam pun naik harga dulu sekilo berapa ya? Dah sekilo RM9.50. Ui kasiong dah sahkan tadi dah kita mak sabu tak ada libat urus kan. Kan uh, jadi bila segala segala-galanya mahal, kan maka dia puncanya adalah kerana kenaikan kepada tarif elektrik kepada industri. Sebab itulah mereka menaikkan harga barangan dan sebagainya. So, kerajaan dia kena tengok. Ha, ni kita ambil lah pendapatan isi rumah. Ha, pendapatan isi rumah, laki bini kerja lah contoh. Bini gaji RM1,500, laki gaji RM1,500 ni, ni adalah lazimnya banyak. B40 macam ni. Ha, and, uh, bini kerja apa, pembantu klinik sebagai contohnya. Jadi suami mungkin kerja sebagai operator kilang eh? Sebagai contohnya, so gaji RM1,500, RM1,500. Kita ambil simple lah senang. So seisi rumah ni, gaji dia adalah RM3,000. Kan? Eh? Eh, jadi sebuah keluarga. So isi rumah pendapatan isi rumah adalah RM3000. Dan so kita pecah Ha, ni ini menteri kena buat ni pengkelasan ni kena tengok nak tahu orang ni mampu ataupun tak mampu hidup sekarang ni dia kena kira daripada sudut kenaikan OPR ha, elektrik memang tak ada kesan pun oh tak apalah orang terdid kata yang tu kan saya tak terdid macam ni apa tadi saya tunjuk sebab apa elektrik ada kesan dan ha, jadi kalau kita tengok OPR naik hari ini ansuran kenderaan ha, meningkat daripada rm ha, 475 ringgit Kan, naik kepada RM600 sebulan Average lah kan, Naik kepada RM600 sebulan kan, Ataupun RM500 lebih Ada orang yang baru ambil kereta sekarang ni Dah dah, dah zaman RM400 sebulan Bayar kereta ni dah tak ada lah Semua RM600 and over kan, RM600 dan ke atas Lepas tu dia sewa rumah <coughs> Hari ni rakyat tak mampu nak beli rumah Dia sewa dia sewa rumah, sewa paling murah lah. And minimum minimum price untuk sewa untuk keluarga B40 ni. And sebiji rumah RM1,000. And example lah. And kalau contoh di bandar-bandar ni macam Pulau Pinang, Johor. Uh, di wilayah Tuan Kuala Lumpur, Putrajaya apa semua ni. Minimum untuk sewa adalah RM1,000. Utility. Elektrik. Uh, internet, zaman Sekarang semua kena guna internet kan. Eh, belajar anak sekolah pun nak pakai, nak pakai Internet. Dia punya siaran Astro rumah. Semua ni lah. Utility campur lah. Air, api, internet pun semua ni. Kita ambil example RM200 lah. Sebagai contoh ni, saya ambil paling minima RM200. Lepas tu, dia punya kos minyak dan tol dia nak pergi kerja. Laki-bini lah ni kan. Laki-bini nak pergi kerja, minyak dan tol. RM300. And, and so, dia punya total keseluruhan expenses dia yang melibatkan ni tak masuk hutang peribadi ni Ni saya ambil ni contoh B40 yang tidak ada hutang peribadi And Dia punya expenses ni eh, Dia punya expenses ni adalah Saya ambil yang secara ni lah kan Jenis uh, kereta rumah apa semua ni Yang tak buat personal loan dan sebagainya So kalau kita tengok daripada sudut ansuran kenderaan, sewa, rumah, utility, kos, minyak, tol lah apa semua ni Lebih kurang RM2,100 Dia kena spend lah sebulan So balance ni laki bini kerja ni balance ada dalam tangan dia RM900. Ah ha, ni kita ambil example lah sekiranya dia anak dia besar, dia tidak ada anak kecil tak payah awak keluar kos mengasuh, kos tadika dan sebagainya. Kita ambil example anak dia sekolah rendah. Anak dia sekolah rendah ataupun sekolah menengah lah. Kita takyahlah ambil kan kalau kata RM900 ni balance daripada ni memang tak cukup dah. Kalau nak cerita pasal pi tadika pasti pun sebulan dua uh, 200 lah kan tu kalau dia ada seorang anak kalau mengasuh pun lah ni empat ratih lima lah mengasuh kan so kita ambil senang lah anak sekolah sekolah rendah sebab kita nak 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 kira tentang uh, harga makanan di sekolah ni so balance dia adalah sembilan ratih and so makan tu kan Makan keluarga ni. Makan keluarga hari ni seminggu berapa? Beli. Kan? seminggu berapa? Kalau saya tengok daripada sudut harga barangan di Pasaran sekarang ni Seminggu RM200 ha, uh, Kira ni makan lah Makan di rumah ni ha, uh, Ayam, ikan, sayur Barang semua ni Barang-barang rumah ni Seminggu dalam RM200 lah kan RM200 breakfast apa semua ni Ni saya ambil lengkap lah ni Kira dia breakfast di rumah Makan tengah hari, makan malam <tuh> Jadi seminggu tu RM200 So sebulan tu RM800 Tadi balance tadi berapa? RM900 Makan di rumah saja anak beranak apa semua kan balance tinggal 100 dekat dalam poket dah. Ni nak bagi tahu menteri ni suruh so, menteri ni guna otak pikak sikit ni pikak antara rakyat ni. Jadi balance tinggal 100 dekat dalam apa nama dia punya simpanan dia. Kan so kalau anak dia seorang lah Kalau anak dia satu orang Dia bagi ke anak dia Pergi sekolah sehari Tiga 3 Bagai contoh dia anak dia beli nasi lemak satu, uh, beli ayam. Bila lima kupang, buah lan tabung. Ha, 50 sen, lima kupang lima tu 50 sen. nasi lemak dia berapa? Seringgit setengah. lepas tu dia dia belilah milo satu, seringgit sebagai contohnya. So ada bila lima prosen, sen, dia masuk lan tabung. Ha, anak dah. Kalau seorang anak lepas, ha, eh, balance seratus. sebulan berapa? Kan? Tu pun saya tak tahu lepas ke tak. Saya tak lepas tu. tak. And, kalau seorang anak, kalau kata dia dua tiga orang anak macam mana? Zaman lah ni paling kurang dua lah Dua orang anak Dua orang anak pun tak lepas gaji tiga ribu Kan? Disebabkan apa? Peningkatan ni Sebab rakyat kena semua Kalau tuan-tuan dengar tadi saya punya perkelasan tu Kalau menteri tengok, rakyat kena semua Kan? Jadi simpanan tak ada Sebab apa? Dia kena kenaikan OPR Kan? Dia kena peningkatan kos harga barang Kan? Jadi semua dia kena ni Ha, jadi apa yang tinggal untuk dia? Even dia nak bela anak pun tak ada duit lah ni. Nak bela anak pun tak ada duit. Jadi menteri ni, ha, kalau nak cakap ni, tolong guna otak lah. And, jadi menteri pun tolonglah buat kerja. Jangan dok berpolitik banyak sangat. Buat kerja lah. And, dulu kita duk bising, ha, bising. Dia tak pi lawat pengusaha ayam, telur dan sebagainya. Orang pakatan harapan duk marah kita. Ha, jadi hari ni we Kasyong dedah kan benda yang berlaku ni. Ha, jadi perlu dilihat segera berkaitan dengan peningkatan kos yang terpaksa ditanggung oleh rakyat. Dan kalau boleh tu tolonglah sat subsidi elektrik ni, uh, industri ni kenaikan 44% ni reduce lah sikit kan bagi naik naik sikit-sikit 10%, 20% kan ni sampai separuh tu kenaikan. So industri ni dia pindahkan direct Uh, kos pengeluaran dia tu kepada rakyat Sebab tu dia peningkatan daripada segi Harga kos ni Begitu juga dengan OPR ni Kan kalau boleh Kan kita tengok Empat orang Pakar ekonomi Dan uh, bawa keluar kenyataan Sebelum ni saya sebut nama uh, Saat-saat kira-kira kata Saya nipu lah Pakar ekonomi tu nama apa uh, Sekejap sedar uh, Bila saya punya live hari tu uh. Saya uh. saya cari. Ada empat orang yang saya sebut so. tu. Tuan-tuan boleh pergi tengok sendiri lah Daripada UKM dan sebagainya tu Ada empat orang Yang pakai ekonomi Yang bagi tahu dan mengatakan bahawa kan kalau bank ni untung banyak kan untung berbilion-bilion ringgit bank dan kenapa kerajaan nak jaga bank sepatutnya kerajaan kena jaga rakyat kan jadi dan kurangkan OPR ni yang menekan rakyat supaya mereka punya bayaran ansuran bulanan mereka ni akan menurun uh, dan hari ni pun orang tak mampu nak beli kereta macam mana dengan syarikat yang jual kereta dan sebagainya yang jual rumah orang tak mampu nak beli rumah mahal kereta mahal Eh, jadi mereka pun akan ada masalah daripada sudut bisnes mereka. Eh, rakyat pun akan ada masalah daripada sudut tekanan kenaikan harga barang dan juga peningkatan kos secara hidup. Jadi hak ni menteri kena dan kena buat pertimbangan yang dia kena lihatlah lah dengan apa yang dihadapi oleh rakyat hari ni. Uh, okay, dan ha okey saudara. Saya suka amat jadi menteri. Ha? Kalau saya jadi menteri habaq kat Sabu bagi saya jadi menteri sehari tak apa ganti Mat Sabu. Kan saya nak buat kerja. Kan? <laughs> kalau susah sangat lah, Mat Sabu nak buat aja. Okey, tuan-tuan. Uh, kes Najib Razak. Ni pukul 12 ni dia tak boleh nak semangat lebih. Takut jiran ketuk tinggal lagi ya. Eh? Dan yang tu adalah berkaitan dengan peningkatan kos tadi tu Kita minta untuk diambil tindakan yang segera Mak Sabu perlu fikir Unformula telur pun kita dah bagi Ayam nanti tunggu Kawan kita akan bagi Kes Najib Razak Tuan-tuan eh? Hari ni Luqman Wadam ah, Dia ada hantar Petition Ataupun memorandum lah and kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebelum ni kepada pada Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk mem membebaskan Najib Razak. Dan dikatakan bahawa tidak adil lah. And, jadi hari ni kebetulan Tengku Maimun ada buat keluar kenyataan. Jadi saya nak kut lah And, apa yang Luqman cakap ni berkaitan dengan ketidakadilan yang dia masukkan dalam pendawaan ke atas Najib Razak ni. And, jadi saya rasa Luqman ni salah minta tolong orang. And, sebab yang bawa kes Najib Razak ni Anwar Ibrahim bukan Tan Sri Muhyiddin Hassin. Tapi nampak Luqman ni macam benci sangat dengan Muhyiddin Hassin ni. And, Tan Sri Muhyiddin cuma kata and, kalau Najib rasa dia tak bersalah, dia kena buktikan bahawa dia tidak bersalah di mahkamah. Dan dia tidak boleh tolong untuk menggugurkan kes tersebut. And, jadi uh, yang, yang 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 duk bawa kes ni dulu Anwar kalau Anwar bebaskan Najib maka dia tidak ada prinsip lah dalam perjuangan dia itu nampak sangatlah jadi saya nak cerita sikit lah background ah uh, kes Najib ni yang mungkin Luqman Adam ni saya tak tahulah dia ada otak ataupun dia reti baca lah bahasa Inggeris ataupun tak kan kita pun tak tahu dia punya latar belakang dia. Tapi saya dah translate lah beberapa uh, perkara dalam alasan penghakiman uh, kes Najib ni yang telah pun diputuskan oleh Tengku Maimun. Antaranya dia ada sebut berkenaan dengan kemasukan bukti baru. Kan? jadi benda ni kita dah bincang dah lama dah berkaitan dengan bukti baru ni dan sebab apa hakim tolak bukti baru ni. Dan sebab Najib bukan bawa bukti and, untuk membebaskan dia daripada pertuduhan. Cuma dia membawa bukti yang menimbulkan persoalan sebagai contohnya. Sebagai contohnya CA dituduh kerana mencuri motosikal. Dan dan CA semasa dalam mahkamah dia mengatakan bahawa dia ada bukti baru. Dan bila hakim minta bukti tersebut, and, dalam bukti itu mengatakan bahawa bukan CA saja yang curi motor and tetapi CB dan juga CC juga mencuri motor tapi bukan motor itulah motor lain kan di dalam kawasan yang sama sebab apa CB dan CC itu tidak ditangkap maka hakim menjawab bahawa itu adalah proceeding yang lain and yang mana sekiranya Najib mempunyai bukti berkaitan dengan uh, Zaiti Aziz dan juga suaminya kan maka Najib kena buat satu laporan kepada SPRM dan SPRM akan menyiasat Zaiti dan dia akan dibicarakan dalam mahkamah yang lain And bukti ini tidak menunjukkan bahawa Najib tidak bersalah And Tetapi hanya and mempertikaikan kenapa hanya dia seorang didakwa Sedangkan ramai lagi orang yang rasuah kat luar sana Ini yang pertama Yang keduanya adalah berkaitan dengan masa And Dikatakan masa yang diberikan kepada Najib ni And dia tak, orang kata apa, dia tak cukup. Jadi, Tengku Maimun jawab. And dia kata, And penentuan kes bagi SRC International telah dibuat pada bulan April. Uh, pada bulan April tahun 2022 dan yang mana Najib telah dimaklumkan Najib dan juga peguamnya telah dimaklumkan bahawa kes ini akan dibicarakan pada bulan September iaitu 4 bulan selepas pemakluman and then apa peguam Najib juga tahu and bahawa and uh, kes tersebut akan dibicarakan pada bulan September dan dalam tempoh masa 4 bulan tersebut tidak ada permohonan awalan berkaitan dengan pertukaran apa nama peguam dia dia bukan buat ni last minute dia buat dan dekat 2 minggu nak bicara baru dia buat dan hakim jawab dia kata mengikut kepada profession amalan guaman and apabila seseorang peguam itu menerima sesuatu kes and dia mestilah uh, bersedia and untuk menerima kes tersebut dan boleh mewakili dia punya klien dia lebih kurang macam itulah ayat uh, ayat layman dia Kan jadi apabila seorang peguam itu and hakim uh, apa nama dia tepuh apa benda kan bila dia uh, apa nama apa hakim lah dah tuan apa saya lupa dah nama dia kan bila dia menerima kes tersebut bermaknanya dia sedar bahawa kes itu akan dibicarakan pada bulan September sebab kes itu telah pun di, diputuskan akan dibicarakan pada bulan September dan kenapa dia menerima kes tersebut sedangkan dia tahu bahawa dia hanya ada tempoh masa 14 hari Nah, nah, jadi dia ada kat situ ada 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 sedikit ni lah, ada sedikit sebab lah kenapa dia nak terima last ni kan, adakah kerana duit dan sebagainya. Nah, jadi itulah jawapan yang dipergi kepada hakim. Nah, hakim juga menyebut bahawa justice delay is the justice denied. And, keadilan yang ditangguhkan adalah keadilan yang dinafikan. Jadi kes Najib ni dah bicara terlampau lama. And, dah terlampau lama. Nah, kes dia ni telah di, dibicarakan. And, jadi, apa nama ni, orang kata apa, bila kita menangguh lagi kes ni, dia akan menafikan keadilan kepada keseluruhan rakyat Malaysia dan bukan saja kepada rakyat Malaysia, tetapi kepada kes-kes lain yang dibawa ke mahkamah persekutuan. Sebab dia ada jadual dia. Kalau tak selesai, kalau tak selesai kes tajik, orang lain punya kes pun tak, lesa, apa nama ni, apa nama, tak dapat diselesaikan. So, dia menggunakan hujahnya bahawa, dia tidak dapat lagi untuk menangguhkan kes ini yang mana dia mengatakan bahawa dengan terang di situ justice delay is the justice denied. Nah, jadi dia meletakkan uh, apa nama ni uh, membuat penghukuman pada hari itu juga. Dan nah, jadi inilah yang perlu kita tengok. Kita perlu tengok kes Najib ni daripada awal. Kes SRC International ni is very simple case, bukan susah pun nak tengok. Kes ni senang saja. Kes ni dia nak dia nak tunjuk bahawa Najib ni And dia sedar ataupun tak sedar Duit tu masuk dalam akaun dia And then adakah dia menggunakan wang tersebut And Jadi duit 42 juta ni Datang daripada Kumpulan wang amanah pencin 4 bilion And bagi kepada SRC International Dan in SRC International And daripada akaun SRC International Masuk dalam dua akaun Dan masuk ke dalam akaun Najib And jadi Duit ini Money trail ini And masuk dalam akaun Najib. Duit tu keluar daripada SRC International. And jadi ada pembuktian dia. And kan bila kita transfer duit kan ada kan. Duit tu pergi mana dipanggil sebagai money trail. And duit tersebut ada. Bukti masuk dalam akaun dia 42 juta. And ada, adakah dia sedar and bahawa duit tu tersebut masuk dalam akaun dia. Dalam kes ni, lepas duit tu masuk dia belanjakan duit tu. Ini membuktikan bahawa dia sedar bahawa duit itu masuk pada hari tersebut dan dia membelanjakan duit duit tersebut. Ha, jadi ada niat lah, ada interest kat situ. Dia tahu duit tu masuk dan dia belanja, dia menggunakan duit tersebut. Ha, jadi inilah yang dia dia kena tuduh. Dan dalam di dalam sepanjang proceeding uh, kes SRC International, Najib tak pernah nafikan bahawa duit tu masuk dalam akaun dia. Si Lokman gila ni seorang eh? Ah, sorry minta maaf. Saya minta maaf saya tersebut perkataan yang tak sepatutnya. Si Lokman Adam ni seorang ya. Eh? Dan yang bawa keluar. Dan kenyataan yang mengatakan bahawa Najib Uh, duit tu tak masuk dalam akaun Najib. And, duit ni mai daripada raja Arab Saudi. Kan duit ni mai daripada atas langit. no, Najib sendiri tak pernah nafikan duit tu masuk dalam akaun dia. dan dia pun siri mengaku memang duit tu ada dalam akaun dia. Kan dan dia membelanjakan duit tersebut. Kan cuma dia kata dia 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 tak sedar kata duit tu adalah duit daripada SRC International. Ah uh, jadi itu saja. Kan jadi ha duk pandai-pandai tambah cerita ni lu madam. Ana, uh, lomak gila orang panggil kan. <laughs> dia seorang je yang nak duk pergi tambah cerita dan sebagainya. So hari ni dalam kenyataan Tengku Tengku Maimun, and Tengku Maimun di dipersoalkan, and di di inilah uh, wartawan tanya kepada dia, "Apakah pandangan dia berkaitan dengan surat yang dihantar oleh Hakim Najib kepada Hakim oleh peguam Najib kepada PBB? And dan surat yang dihantarkan kepada Bang kita hari ni lah Perdana Menteri kita So Hakim jawab senang ya And dia kata kenapa Lokman Dia tak sebut lah kenapa Lokman ni Saya nak bagi tahu lah saya sebutkan ni lah Kenapa Lokman ni duk buat kelang kelibut lebih And kalau kita tengok pada Hakim ni Hakim Hakim tu cakap senang And dia kata And sekarang ini Lembaga pengampunan Belum lagi membuat sebarang keputusan Berkaitan dengan kes Najib Najib dah hantar dah petisyen untuk pengampunan dan petisyen dia tu belum dibereskan lagi sama ada diterima ataupun tidak diterima dan jadi persoalannya sekarang ni kalau kerajaan yang ada sekarang ini and betul-betul and uh, macam depa kata MOU depa tu cium mulut depa tu untuk membebaskan Najib konon-kononnya Najib ni tak bersalah why lembaga pengampunan sehingga hari ni tidak buat sebarang keputusan Lokman kena lah untuk tanya lembaga pengampunan ni tanya dia And, and kenapa tak ada lagi keputusan berkaitan dengan uh, pengampunan terhadap Najib Razak sedangkan uh, apa petition pengampunan itu telah dibuat. Jadi hakim uh, menjawab bahawa lawyer Najib ni tak payahlah pergi ke PBB dan sebagainya. And, uh, terus dia tanya berkenaan dengan petition yang telah dihantar oleh Najib dan sampai sekarang kita tak tahu cerita tu. Masa kes Anwar dulu Lepas Anwar dijatuhi hukuman dalam tempoh masa 14 hari Anwar hantar petition within one month dalam tempoh masa sebulan uh, telah pun dikeluarkan keputusan yang mengatakan petition pengampunan Anwar telah pun dibereskan And dia ditolak dan sebagainya. Sebab itulah dia menjalani hukuman di dalam penjara. Tapi kes Najib ni special. Uh, saya bilang tadi uh, dia punya date dia lebih kurang sekarang ni duk ada 90 hari. Ui lama tu. 90 hari dah tetapi tidak ada lagi keputusan berkaitan dengan uh, Najibnya tu. And, jadi tuan-tuan dekat sini, uh, ni kita masuk politik sikit lah. Lama tak cerita politik eh. Najib ni dia tidak akan dibebaskan. Saya nak beritahu kepada pengikut Najib ni you guna otak and pikir bagi logik. Pengikut-pengikut Najib Razak ni lah you pikir bagi logik bagi realiti sikit. Sebab apa Anwar dengan Zahid nak kena bebaskan Najib? Dia orang takkan bebaskan Najib atas sebab apa? Yang pertama, yang Najib lebih berpengaruh dan popular di antara semua. Dan Najib menjadi ancaman kepada Zahid di dalam UMNO dan Najib menjadi ancaman kepada Anwar Ibrahim dalam pentadbiran kerajaannya dan kepada kepercayaan masyarakat kepada Anwar Ibrahim. Sebab Anwar Ibrahim yang bawa duk cerita, duk pukul pasal kes buat MDB, Rosmah beli cincin, beli gelang buat segala ni. Anwar Ibrahim yang duk pukul cerita ni. So, mereka ni, dua-dua orang ni, kalau mereka rilis Najib keluar, Anwar akan hilang kredibiliti dia. Orang tak akan percaya orang kata, Anwar ni sembang kan eh, daripada dulu duk abang kata, rasuah sana, rasuah sini. And e community lah, dengan kapal lah, dengan cincin lah, dengan beg lah, semua keluar habis. Last kali, Najib lepas. Eh, Najib dengan Rosmah, duduk kat luar, santai, relax, happy. Dia akan hilang kredibiliti dia. Even Zahid, Zahid akan tergugat. Zahid tak ada sokongan kat Lahamno. Zahid, masa dia menang sebagai presiden, dia hanya disokong oleh 40% saja. Dan berlakunya pada waktu tu ramai yang bertanding. Tak ada orang, dia tak ada pengaruh kat Lahamno, Zahid. Kalau Najib keluar, Zahid akan mampu hitur lah. Dan impian Zahid daripada dulu lagi adalah untuk menggantikan Najib bukan sahaja kepada Presiden UMNO tetapi dia nak jadi Perdana Menteri. Zahid punya impian ni and adalah untuk dia jadi Perdana Menteri. Dan bila Najib dibebaskan, and dia akan wujudnya satu gelombang. Bukan kata Najib dengan Zahid yang masalah ni. Eh, bukan kata Zahid dengan Anwar je. Najib bila dikeluarkan, dia akan mewujudkan satu gelombang kebangkitan UMNO. And puak rebellion dalam UMNO ni, dia pun akan keluar. And, mereka akan kata apa? Inilah and, yang dibuat oleh DAP. And, dan juga PKR yang telah sumbat Najib yang tidak bersalah bersama dengan keluarga dan anak dia tersiksa dekat apa nama ni, apa nama, dengan penawaan kes di mahkamah. And, inilah kekejaman yang dilakukan oleh mereka terhadap Najib. Puak-puak rebel UMNO ni mereka akan keluar dan akan bertambah ramai untuk memperjuangkan Najib. Dia akan jadi satu gelombang yang sangat besar. Bukan gelombang uh, Najib Razak lah. Najib Razak ni kalau dia keluar dia akan bawa satu gelombang sebab kena ingat eh Najib Razak di antara Perdana Menteri yang timba yang tinggalkan legasi dan juga dia ada tinggalkan sedikit apa kebajikan kepada masyarakat. Dia yang mula akan brim apa semua ni. So bila dia release and dia dia keluar and then dia bercakap bahawa inilah bukti bahawa dia telah dianayai oleh dia akan sebutlah oleh Tan Sri Muhyiddin dan juga PKR dan semua ni dia akan keluar satu spark tu. Spark gelombang dalam tu. Dan gelombang ini sudah tentu DAP tak suka. Dan DAP sendiri tahu. Dia mengatakan bahawa ini akan bagi kesan impact yang sangat besar kepada DAP dan juga PKR. And sebab apa? Sebab mereka sebelum ni. Duk hasut orang Cina And suruh tolak Najib. Najib ni banyak membantu orang Cina. Banyak gila sebab tu dia berani kata. Apa lagi orang eh, Cina Kina nak. Semua dia dah bagi habis dah. Kan? jadi, bila kata Najib keluar, puak-puak DAP ni pun hamlau lah. Mesti hamlau. So, kembalilah kepada realiti. Saya nak bagi tahu, kan? mereka ni tidak akan membebaskan Najib. Dia tak akan membebaskan. Kan? Saya garanti 100%. Anwar, Zahid, kepimpinan DAP dan PKR, dia tak akan membebaskan Najib. So, agenda mereka sekarang apa ni? Zahid dia tak fikir arah tentang Amno ni walaupun ada orang duk kata bahawa ah oh, my rah, apa ni apa DAP ah ha, ni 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 apa atai ni apa pergi letak dia apa DAP dulu kan buat live ni hu buat live dia apa dekat FB orang kenal sebab tu dia dah keluar arah Zainuddin Atai Zainuddin Atai masuk dalam Zainuddin live kan ha. dulu di FB kita mestilah tentang DAP dan bersatu ditubuhkan dan diasaskan oleh DAP. DAP ni satu parti resis, satu parti yang perkauman, yang sovinis dan sebagainya. Lah ni dia buat lah suruh orang pergi sokong DAP. Itu dia panggil dia baru DAP. Dulu dia panggil kat orang baru DAP, lah dia jadi baru DAP. Kan? <t> eh, <oppositebacks> dah, dah, dah lah, lah pak, pergi lah, pergi jauh-jauh lah, tukar nama Dulu pakai Zainuddin Natal lah, pakai pak, Bubuh situ ya, baru ada senang cerita, orang pun kenal kan? <t glasses> Eh, ha, pergi, pergi, pergi jauh-jauh. Syu, syu, syu. Eh, ha, kami tak layan kan. Orang munafik kami tak layan. Dulu bukan main berdekar-dekar. Kita Melayu lah apa lah itulah inilah. Lah ni, suruh orang pergi sokong di AP. Eh, ha, ne? Eh, ha, okey, entah. Tak mana tadi eh. Kan? Dia masuk kan. Ha, Mayra, baru ada AP kan. Ha, ambil dia, apa ada AP. Eh, ha, sembang perjuangan Melayu lah. Nenek moyang lah apa lah. lagi kali suruh orang pergi no, sokong di AP. Apa benda tak nak stand. Kan? Ha, beranilah. Kalau betul-betul beranilah cakap. Tak sokong. Kan? Uh, sebab apa ni? DAP ni sejarah UMNO telah menunjukkan siapa DAP ni. Apa lagi lama? Zainuddin Atang lagi lama dalam UMNO. Orang lama UMNO sesedara. Kan? UMNO gombak. Siapa tak kenal Atang? Siapa tak kenal? Kan? Dulu bawa bar buka restoran kan? Dia claim dia orang lama. Kat AP semua bukan duk gelap. Patut ada stand lah. Kalau kita pejuang. Kalau hebat sangat, duk cerita dekat dalam kereta dulu, saya ni, baterai apa, lawan dengan itu, lawan dengan ini, perjuang Melayu dan sebagainya. Patut ada maruah diri lah. Ha. Kalau pemimpin pergi sokong DAP kena stand. Saya tidak akan sesekali tunduk kepada DAP. Ini, uh, tu orang kata tu. Dulu orang duk kata. saya duk kena kata lebih-lebih tak boleh. Sebab dia lebih tua berasa kena hormat lah kan. Allah ni boleh tunduk. Ha, kita kena sokong DAP. Jajaran baru. Ha, demi demi kelangsungan apa. Kelangsungan apa. Apa. Eh, ya, di barua kepada DAP lah. Kan, ha, duk cerita apa lagi. Kona, satu ni orang pun dah tak percaya lah. Ha, jangan duk blok dah, BP kat dia. Jangan duk blok dah. kat dia, BP kat dia. Saya syok lah, ha, tengok Dulu dah kata kat kita macam-macam. Munafik lah, lompat lah tu. Dia dia tu gila, dia tahu nak DAP masuk bersatu, tu bersatu tu apa. Bersatu ni, saudara, yang suruh, yang suruh tubuhkan bersatu ni adalah Lim Kit Siang dan didedahkan oleh orang tu Lim Kit Siang suruh tubuh bersatu bersatu ni ditubuhkan untuk nak bunuh Amno DAP nak bunuh Amno sekali Amno pergi duduk dengan DAP atai atai eh atai atai adeh eh E, bukan main lagi kan dulu ha. Lawat tak makan ni, kan <laughs> Cerita tu bukan main lagi kan Dia masuk dah Lawat dia keluar lari pergi bersama malu Kan Siapa tak pernah dengar live dia Saya ulang lagi sekali kan Tuan-tuan, saudara semua Bersatu ni diasaskan oleh DAP Ni ada seorang nama apa Perempuan bernama Ra Dia buat satu ceramah apa ni Profesor ke apa tu Mendedahkan Kan, dia kata yang suruh tubuh satu ni lingkit siang. Mahathir jumpa dengan lingkit siang. Kan, lingkit siang kata apa? Lingkit siang kata, okey. Kan, uh, suruh Mahathir tubuhkan satu. Eh, bersatu ni diasaskan oleh lingkit siang. Lingkit siang nak suruh bersatu ni bunuh UMNO. Eh, lingkit siang ni agenda DAP eh, melalui bersatu adalah untuk membunuh UMNO. UMNO adalah satu-satunya parti Melayu. Kan DAP ni racist dengan Melayu. Dia suruh tubuh bersatu nak bunuh Amno. Lagi kali Amno pi duduk dengan AP, eh, duduk dengan DAP Puak-puak ni kutu-kutu ni. Tiap-tiap malam duk buat live. Kita kena sokong DAP. Kita kena sokong DAP. Awak jadi macam tu lah ni. Awak lah. Awak lah jadi macam tu. Ha, kita kena sokong, kita kena percaya kepada Zahid Hamidi. Lah ni kita MCA lemah, DAP dapat sokongan kaum Cina. Kalau kita tak sokong DAP, kita tak boleh jadi kerajaan. Kan? <laughs> kalau kita tak sokong DAP, kita tak boleh jadi kerajaan. Api ha, Pak. tak ada stand lah, you sembang apa. Kan? Tak ada stand, kami anak muda tengok. ah ha. ni kan warrior amno. <laughs> Dulu lain, sekarang lain. Sekurang-kurangnya apa, saya nak beritahu kepada Pak Zainuddin. Walaupun apa benci kat saya, saya nak beritahu kat Zainuddin Budi ni Saya tak pernah pusing pun Even saya buat live, saya tak pernah kacau pun, tak pernah sebut nama Zainuddin ke, nama Esme ke, apa ke, saya tak pernah sebut. And, jadi mereka ni yang selalu dah sebut nama saya. Saya ni tak betul lah, saya ni kona lah, cakap lebih kurang lah, apa lah. Lah ni Tuhan tunjuk, hampa ni duduk tantah landasan mana. And, perjuangan hampa ke mana? Lah ni hampa kena duduk depan cermin tu hampa kena tengok perjuangan hampa ni di mana yang hampa duk kata kat Syafiq Alim dulu ni. Kan? Apa kena sedak ni? Orang-orang UMNO kena sedak. UMNO ditubuhkan untuk apa? UMNO ditubuhkan untuk apa? UMNO bukan ditubuhkan untuk jadi baru kepada DAP. UMNO bukan ditubuhkan untuk ikut saja kepada Zahid. UMNO bukan ditubuhkan untuk jadi kerajaan pun. UMNO bukan ditubuhkan untuk jadi kerajaan. So, apa sebab UMNO ditubuhkan? Orang lama UMNO hina saya Dia kata apa Dia ni bukan ahli Amno, um, Ahli PWTC lah apa lah Semua ada kat dia Kan Bukan ahli buang kita ni Macam kita, di anak tiri kan Buang ni hina kita cukup-cukup Lah ni kita nak tanya dia apa UMNO ditubuhkan atas sebab apa Kan UMNO uh, um, no, ditubuhkan ditubuh atas sebab apa Nenek moyang kita orang Melayu ni Tubuh sebab apa Amno? Um, kan Kalau apa Duk sokong Zahid Nak bagi Duduk dengan DAP boleh tengok sendiri Apa boleh pergi tengok sendiri Video-video apa yang dulu Tengok balik Kenang balik Inilah yang aku duk ajak anak muda dulu And stand aku dan sebagainya Lepas tu tengok balik video hak lah ni And lepas tu nilai balik diri kita sendiri Tanya diri uh, kita apa nak, Tanya diri kita Tang mana kedudukan kita Tanya balik Aku ni perjuangan aku ke mana arah ni Aku duk cakap kata Oh depan ni anak muda Atau cakap kami ni orang lama dalam amno Orang tua ni eh, yang berjuang kerana UMNO, berjuang kerana bangsa Melayu dan sebagainya. Tengok balik video lama anda, tengok balik video lah ni. Jadi anda nilai diri diri anda sendiri, and saya tak mau menilai. Nilai diri anda sendiri, betul tanya, ke manakah perjuangan anda? Wahai sahabat-sahabatku yang dalam UMNO dulu, konon-kononnya perjuang Melayu, konon-kononnya perjuang uh, Islam, konon-kononnya angkat kerih, and konon-kononnya no, pasir salak lah, uh, apa nama ni janji Melayu 1946 lah tanya dari anda balik Tang mana kedudukan anda? Kan? Masuk pintu PWTC tu hari ni kan? Masuk abang kali tengok sebelah? Kan? Tunku Abdul Rahman. Kan? Apa nama? Tun Razak. Apa belah kiri ya? Kan? Tun Husin. And, tengok kalau kata nak skip. Kan? Nombor empat tu skip lah Mahathir tu. Kan? Lepas tu tengok. Kan? Siapa lagi? Apa nama? And, apa nama? Abdullah Ahmad Abdawi. Kan? Lepas tu siapa? Najib Razak. And, tengok balik. Kan? Tengok balik keseluruhan tu tengok. Inikah perjuangan yang mereka ni bawa? Inikah perjuangan yang Tun Razak bawa? Inikah perjuangan yang Tun Hussein bawa? Tun Hussein kata, jadi apa-apa Kak Menor jangan sokong DAP. Dan Tun Razak kata, jadi apa-apa Kak Menor sokong Pak. Eh, jadi pergi tengok balik. Tunku cakap apa. Tengok kan. Baru cerita tentang inilah perjuangan nenek moyang dalam UMNO. Tapi kalau apa sendiri. Bawa suruh orang UMNO sokong DAP sebagai orang tua dalam UMNO. Sebagai orang lama dalam UMNO. Then it's very shame on you pak. And walaupun saya marah kat apa ni Tapi ada respect jugalah sebab pejuang no. Tapi bila tengok sekarang ni cakap apa Shame on you what happened to you Zainuddin Atai And uh... Okay entah eh? nah? Uh, tak mana tadi ya eh? Tiba-tiba masuk pula -hmm. Uh, uh, uh. Tak kena tegur sahabat-sahabat ni sebab dia orang antara orang lama. Ulah isu RPK. Saya entahlah dia bila teremosi ni susah sikit lah kan. Macam saya rokok sikit. <coughs> Apa geng-geng depa ni tak kata kat saya dulu? Oi, depa sebab macam-macam saya saya sampai ni. Apa yang depa tak kata kat kita dulu? Tapi kita tak pernah kata kat depa. Biar depa nak berjuang dalam amno. Tapi bila tengok kawan-kawan kita daripada dulu betul ku hina hamba supaya orang tak ikut cakap hamba. Kan? <coughs> so, saya saya switch switchback jap, switchback kamera. Iklan, iklan sebentar bersama KitKat <Takunku> Dah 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 ha? Jangan menghina-hina Wah muncai koyak Sunzu kata apa ni Sunzu say Get your friend close and your enemy Enemy closer <laughs> uh. Itu sesuai digunakan oleh orang PKR Sebab dia get the enemy closer To kill the enemy Bukan dia suruh Bukan Sun Tzu suruh, suruh, suruh hampir kawan dengan Dengan musuh tu selama-lamanya And Sun Tzu suruh, suruh hampir kawan Supaya hantar dia Han boleh bunuh dia Inilah PKR dengan uh, PKR dengan Apa DAP buat And, dia DAP duduk dengan Amno Sebab dia nak bunuh Amno tak payahlah pak saya uh, tanya pasal MH semua tanya diri Pak, sendiri tu. Shame on you lah pak you tak layak tak layak dah nak bercakap. Esok bila keluar esok bila tukar uh, presiden uh, dan dan kita kena sokong Melayu semua. Orang dah tahu dah kata munafik. Enlin Dan untuk pengetahuan orang pas. Eh, tak boleh alih kamera Untuk pengetahuan orang pas, semasa berlakunya muafakat nasional antara salah seorang yang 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 menangis, yang menangis masa berlakunya muafakat nasional adalah apa? Allah teriak tak sangka lah kononnya penyatuan ummah ni dia ni pakai ikat atas kepala tu apa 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 nama dia panggil apa al-qasam al-qasam ikat ni pakai baju Melayu putih kan oh penyatuan ummah demi Islam lah kali ni aduh apa nak jadilah kawan-kawan aku dalam noh ni kan <tuh> kalau tengok balik gambar depa dulu-dulu tu Hei, no, teriak tak ada tangga dia penyataan ummah demi Islam. demi demi apa nama? Demi ukhuwah sesama Islam dan sebagainya. Teriak bukan main lagi di PWTC. Kan hang perlu aku aku perlu hang. Last kali pi di DAP. Baik buat penyatuan DAP daripada awal. Okey, tuan-tuan Ha? Eh? Uh, tak teriak gila-gila apa. Pi tengoklah FB kan delete dah gambar tu. Delete dah apa? Apa nak jadi tau lah. Tak payah masuklah duk kena duk kena hampu dengan saya yang buat malu ah. Eh. Okey, tuan-tuan eh. Tadi tak mana tadi eh? Tadi tang Najib tadi eh. Ha, uh, tang Najib tadi. Uh, apa nama ni? Terupa tadi yang apa nama ni depa takkan lepaskan. Uh, sebab apa nama ni? DAP dengan PKR akan jadi kesan yang besar kepada mereka sekiranya mereka ni and membebaskan Najib Razak. And jadi dia akan bawa satu impak dan gelombang yang paling besar kalau mereka membebaskan Najib dan mereka tidak akan sesekali and akan membebaskan Najib Razak. Dan agenda PKR dan DAP ni saya cerita daripada dulu lagi. Okay. And sedara saya nak bagi tahu PAH biasa bersama dengan DAP. Bersatu pernah bersama dengan DAP. Yang tak pernah dengan, bersama dengan DAP ni siapa? Amno. Jadi orang menolak kepada PKR dan DAP ni adalah kerana Amno. Tunjang dia Amno. Orang tolak PKR DAP ni kerana Amno. Jadi mereka ni tak boleh buat apa-apa bukan disebabkan doktrinisasi yang depa nak sebut sekarang ni yang orang Amno cuba bawa hujah DAP ni. Daripada dulu DAP duk kata bahawa AMNO ni telah didoktrinkan untuk benci kepada DAP. It's not about doctrine. It was a reality. Apa yang berlaku kepada parti AMNO disebabkan oleh DAP. Takkan tak ingat. Saya tak mahu nak sebutlah saya pergi depa blog, saya main live apa semua segala ni. Sejak kita sejak daripada 64 and until 2018 Berapa banyak dalam BMcom yang tulis tentang DAP 10 fatwa sebab apa kena tolak Anwar sebab apa kena tolak DAP 10 fatwa tolak Anwar ditulis oleh Ahmad Maslan 10 fatwa tolak DAP ditulis oleh Ashraf Wajdi Semua orang tahu dalam AMNO dan dia bukan disebabkan doktrin jadi bagaimana DAP nak melumpuhkan gerakan? Jadi hari ini PKR dengan DAP mereka berjaya untuk menghasut orang Cina dan India. Mereka berjaya hasut kan, untuk duduk dengan mereka dalam haluan berpemikiran sebelah leftist iaitu demokrasi sosial. Mereka berjaya kan, untuk keluarkan kelompok orang Cina dengan India daripada pemikiran konservatif kan, dengan memberitahu bahawa walaupun MCA memperjuangkan konservatif, MIC memperjuangkan konservatif tetapi mereka ini adalah boneka kepada UMNO. Dan kepimpinan mereka terlibat dengan rasuah dan sebagainya Sebab apa mereka tak berjaya? Mereka tidak berjaya untuk menubuhkan kerajaan Mereka tak berjaya untuk meraih undi orang Melayu Disebabkan UMNO Ini realiti Maaf orang PAS dengan orang bersatu kalau dengar ni eh? PAS menang 18 kerusi Dan sebelum-sebelum ni pun menang area tu saja Kecuali pada zaman Ustaz Fazil Nur dulu Boleh pergi sampai 90 kerusi lebih sebab bergabung Bersatu pun menang berapa kerusi je. Jadi orang Melayu ni memang dia undi AMNO, dia benci pada DAP, DAP dan fikir ah. Jadi macam mana mereka nak dapatkan kuasa tu? Macam mana mereka nak dapatkan kepercayaan orang Melayu? Dengan menggunakan Zahid sebagai boneka. Zahid bawa AMNO join DAP bukan sebab kepentingan parti Zahid bawa UMNO join DAP. Realiti orang UMNO pun tahu bahawa ini adalah kepentingan peribadi. Zahid terpalit dengan kes mahkamah yang dituduh ke atas dia dan orang UMNO juga tahu bahawa penyiasatan ke atas Najib bermula semasa Zahid Hamidi menjadi kementerian dalam negeri. Zahid yang buka kertas siasatan. Zahid yang bawa cerita pasal Najib. Zahid yang buat surat nak jatuhkan Najib Razak. Semua orang tahu benda ni. Dan Zahid bawa UMNO hari ini kerana kepentingan diri dia. Sebab dia nak membebaskan, nak meloloskan diri dia daripada pendakwaan di mahkamah. So, dia drag UMNO masuk sekali. Dan DAP dengan PKR nampak, this is opportunity. and satu peluang yang besar dalam SWOT analysis. Tadi dia, apa, Abang Wahab ada cerita tentang SWOT. And strength kepada Pakatan Harapan adalah orang Cina dan juga India witness kepada pakatan harapan adalah amno. Opportunity dia adalah kalau amno masuk main dengan pakatan harapan. Dan trek dalam amno di dalam pakatan harapan adalah Najib Razak dan beberapa kepimpinan-kepimpinan amno -kepimpinan yang lain macam Tajuddin Rahman dan sebagainya. Jadi law ni amno ikut untuk buang semua Kan, buang semua orang-orang dia ni. Buang Anwar Musa ni. Tuan-tuan, orang yang membangkitkan semangat penyatuan Melayu ni. Dia buang semua ni. Tajuddin bangkit kat Pasir Salak. Yang boleh yang boleh pilihan raya. Kan, negeri semua UMNO menang sebab siapa? Bukan sebab Zahid. Tajuddin Rahman, orang pertama bangkit di Pasir Salak. Ni, atai di saksi sebab dia pergi di Pasir Salak juga. Tajuddin Rahman bangkit pada waktu tu, tu nak tentang kerajaan Pakatan harapan yang lain semua macam dengan burung mati semua lembek tak berani lawan. Tapi dia Rahman bangkit di Pasir Salak. Berapa puluh ribu orang himpun di Pasir Salak. Dan selepas kebangkitan Tajuddin Rahman itulah yang bolehnya bangkitnya Anwar Musa pergi buat rundingan dengan PAS tu dia berhimpun di dataran merdeka berjuta orang. Berjuta orang ni himpun. Jadi dibuangnya semua ni. Anwar Musa buang Tajuddin, buang Syahidan Kasim, buang semua buang. Nak melumpuhkan UMNO. Dan Zahid buang sebab dia rasa mereka ni nak lawan dia. Nak lawan sebab apa? Nak lawan supaya, and apa nama ni, mereka tak mau Zahid menggunakan UMNO ni atas kepentingan peribadi dia. Lawan lah. And mereka lawan dengan dia. Jadi Zahid ni buang mereka ni sebab, bukan sebab UMNO. Bukan sebab mereka ni lawan dengan UMNO. Mereka tak lawan dengan UMNO. Mereka lawan dengan Zahid. Zahid buang mereka. Jadi semua ke UMNO lah ni lumpuh. Siapa yang ada dalam UMNO? Yang ada lah ni siapa dia? Yang ada lah Noh. Hak boleh trigger. Di belah pantai timur, belah selangor siapa? Noh Omar. Dia pun buang. Noh Omar pegang selangor. Noh Omar boleh boleh trigger kebangkitan di selangor. Jadi semua ni hak boleh yang boleh dibangkit, yang boleh jadi kebangkitan dia pun buang habis. Apa nama di apa nama di Alok Stark. Al kalau Yusuf Yusima bertanding, Afnan Hamimi kecundang. Siapa bagi tahu tu terang. Kalau Pak Cuk bertanding Alok Star Afnan kalah orang sokong Pak Cok Pak Cuk ni banyak buat kebajikan Yusuf Yusima Dapat kerat buang Di Kedah berapa ramai dapat kerat Dapat kerat semua ni Leader-leader di setiap negeri Dapat kerat semua Jadi sebab apa? Sebab Zahid dengar cakap DAP DAP nak bunuh Hamno. Jadi And sekarang ni Dapat berjaya Bila Zahid buat keluar kenyataan Yang mengatakan bahawa Kebencian ni DAP suruh 100% saya yakin bahawa DAP yang suruh Zahid buat keluar kenyataan ni. Zahid buat keluar kenyataan apa? Bahawa ni Zahid kata sebenarnya kebencian kepada PKR dan DAP ni adalah doktrinisasi daripada kepimpinan yang terdahulu dalam AMNO. Bila dia sebut kepimpinan yang terdahulu, siapa yang nak lawan dengan DAP ni? Lim Kit Siang hidup pada zaman Tun Razak. Zahid kata Tun Razak tipu. Zahid kata Tun Hussein tipu. Zahid kata apa nama ni Paklah Badawi tipu. Zahid kata Tun Mahathir tipu. Even Zahid sendiri bagi tahu kata Najib Razak penipu. Semua kepimpinan AMNO ni salah Zahid seorang yang betul. Lah ni. Jadi sekarang ni hangpa nak cerita apa Tunku Abdul Rahman, hangpa nak cerita parti keramat, Zahid dah keluar kenyataan dah. Zahid dah keluarkan kenyataan bahawa Orang UMNO telah didoktrinkan oleh kepimpinan yang terdahulu untuk menolak kepada DAP dan juga PKR. DAP wujud pada tahun 64, apa takkan tak tahu. Waktu tu zaman Tunku Abdul Rahman yang jadi krisis tu. Even Tunku pun dia cakap penipu. So you nak claim apa? UMNO adalah parti keramat orang Melayu bila semua pemimpin you Zahid dah kata penipu. Zahid kata from Tunku, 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 Tun Razak, Tun Hussein, semua ni penipu. Zahid seorang yang betul. So, what happen akan jadi kepada Hamnoor. Hamboan tak boleh cerita dah sejarah Hamnoor. Mana nak cerita apa? Nanti putusik. Mana nak cerita? Kan? Kebangkitan on Jaafar apa semua. Mana nak cerita? Tak ada orang muda dah akan percaya. Even hari ni, kerosakan yang Zahid bawa, saya masuk tadi dalam live. Anak muda Hamnoor. Pemuda Hamnoor. Yang tak tahu berapa tahun baru masuk tahun ni lah jadi pemuda Hamnoor. Dia cerita apa? Kan? Oh, Anwar Ibrahim ni adalah mantan kepada timbalan amno dan sebagainya apa dia bawa lah dia, dia ni suci lah apa lah semua cerita betul ke cerita tu dia tanya apa apa orang lama kan ha. tanya dia betul ke cerita tu adakah anwar ni dijatuhkan digulingkan orang oleh orang amno ataupun dia ni dimanjakan oleh tun mahdi kan ha. anwar ibrahim bukan dilahirkan sebagai orang amno dia bukan dalam amno dia ikut ustaz fazil no Uh, bunyilah Noah belakang. Anwar Ibrahim tubuh Abim dengan Fazil Noah. Fazil Noah ajak dia masuk. Pas. Tapi dia menerima tawaran Tun Mahathir sebab Tun Mahathir bagi jawatan menteri kepada dia. Menteri yang pertama dia, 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 dia jadi apa? Menteri Pertanian kan? Ke? Kependidikan pendidikan antara, antara dua tu. Sebab Tun Mahathir bagi jawatan. Dan Anwar lah orang yang paling cepat naik dan tekan semua orang dalam Noah. Semua dia tekan Anwar um, berusia muda terus naik sebagai timbalan Perdana Menteri dan tim naik Presiden UMNO disebabkan oleh Tun Mahathir. Sebab apa Anwar kena guling dalam UMNO? Disebabkan dia ada musuh-musuh dia sendiri dalam UMNO apabila Tun manja kepada dia. Tun Mahathir manja kepada Anwar Ibrahim. Itu realitinya. Bagi bila orang muda yang tak tahu sejarah, dia duk cerita Konflik di antara Anwar dengan Ibrahim Anwar dengan Mahathir ni sebab Mahathir benci Anwar. Kalau Mahathir benci Anwar, Mahathir tak pergi runding dengan Anwar, suruh tinggalkan PAS, tinggalkan Abdi, Abim, masuk Amno, aku bagi hang jadi menteri. Berapa ramai duk tunggu turn pada waktu tu, tu nak jadi menteri, nak jadi timbalan menteri. Tapi Anwar yang tak ada latar belakang apa pun tiba-tiba tun angkat dia naik jadi timbalan dalam menteri. Siapa yang kena siapa? Eh, nah. Sabar. Kan? Uh, bohong apa benda. Nah, siapa yang kena siapa? Everyone knows orang dalam amno tahu cerita ni. Kan? <laughs> tapi anak muda dalam amno boleh pergi cerita, oh Anwar lah yang membangunkan amno. Apa benda shame on you lah. Ini disebabkan orang-orang macam apa? Kan? Ya, uh, disebabkan orang macam apa? Uh, dah dak yang kata saya tipu ni saya nak tanya. Betul dak? Anwar dulu ikut siapa? Anwar Ibrahim ikut siapa? Dia ikut Ustaz Fazil Noor. Dia dengan Ustaz Fazil Noor dulu bawa gerakan Abim. Siapa nak nafikan sejarah ni? Adakah Abim pro UMNO? Abim bukan pro UMNO. So macam mana Anwar boleh masuk pergi duduk dalam UMNO? Sedangkan mereka ni adalah puak rebel yang lawan dengan geng UMNO. Aduh. Ini pun tak tahu sejarah. Lawa baju bang. Terima kasih. Man. Jadi sekarang ni tuan-tuan, Abnu -tuan, telah mati. Kan? Dan saya bagi tahu, ni orang Abnu tak nampak. PKR PH adalah parti yang besar. Hampa nak runding kerusi macam mana? Hampa nak ni? Hampa jangan fikir lah ni. PRU 16. Siapa nak undi yang PRU 16. Kalau hampa pada waktu tu. And dengan hampa cakap lah jajaran baru. Kalau kata tiba-tiba hampa kena keluar. Hampa nak bertanding sendiri. Hampa dah lupuhkan semua parti ni. Hampa dah kan kononnya PAS buat itu buat ini. Hampa ikut apa saja yang di AP suruh. Sebab tu masa Portugis nak serang Melaka. Bukan Portugis serang Melaka. Dia gunakan dalang. Dia gunakan siapa? Dia gunakan hulu balang Melaka untuk buka pintu supaya mereka boleh bom Melaka pada pukul sebelah malam. Portugis menggunakan orang Melayu sendiri untuk bunuh orang Melayu sendiri. Ini yang berlaku. Kalau DAP, kalau dia orang ni buat perkataan harapan bunuh UMNO, orang akan kata berlakunya kebangkitan pada waktu itu. Kan berlaku macam kes-kes yang MA63 ICET semua ni. Timbullah pasal kes ICC Stated Rome apa semua ni. Disebabkan pada waktu itu, orang nampak image DAP ni. Yang nak menyerang pada UMNO. Orang Melayu semua bangkit sebab nak mempertahankan UMNO sebab UMNO ni parti keramat orang Melayu. Orang pas keluar pada waktu itu nak pertahan UMNO. Sebab mandat daripada Tok Guru Nik Aziz Suruh pelindung UMNO ni Jaga jangan bagi UMNO ni jatuh Walaupun musuh ketat mereka ni Tu yang boleh peluk jadi penyatuan umah ni Sebab nak jaga tak mahu bagi UMNO ni jatuh Tu yang bangkit ramai-ramai Sebab nak pertahan orang Melayu ni Nak pertahan UMNO Tak mahu bagi UMNO ni jatuh Tak mahu bagi UMNO ni goyang Itu yang yang keluar semua tu Jadi sekarang ni Mereka kata oh nampak kebangkitan lah nak buat macam mana suruh Amno bunuh orang ni ha? Amno bunuh ha? Bunuh seorang-seorang. Perak. Perak. ambil kereh tikam. Itu yang cerita sejarah Melayu tengah duk semayang, sujud kena tikam tengah belakang. Bangun kena tikam, Perak. mati. Inilah yang berlakunya. Lah ni puak-puak Amno duk tikam seorang-seorang. Kerak, kerak, kerak duk tikam nak bagi mati. Tikam habis PMPN -PM ni tikam nak bagi mati. Awak bila pipi hari raya ni, depa nak bagi berapa kerusi kat Amno? Berapa kerusi depa nak bagi? Kan? DAP akan conquer Johor. Hampa kena kos, kena kongsi. Kena kongsi Johor punya kongsi. Kak Pahang pun kena kongsi dengan DAP. Di Perak pun kena kongsi. Di Pulau Pinang kena kongsi. UMNO tak boleh jadi dominan. UMNO cannot be dominant forever akan jadi barua kepada DAP kerana tindakan yang dibuat oleh Zahid. So, siapa yang rosakkan UMNO? Siapa yang rosakkan UMNO? Is it Zahid Hamidi sendiri atas kepentingan diri dia? Dan orang UMNO lah ni jadi bodoh duk pergi ikut saya. Dia tak fikir future, dia fikir short term. Lah ni jadi kerajaan. In the future, hampa nak agih rosi macam mana? Nak lawan sendiri. UMNO nak turning berapa rosi? 30 rosi. Adakah DAP dengan PKR nak bagi? Semua negeri akan jadi kongsi, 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 kongsi. Eh, semua akan jadi kongsi, kongsi. UMNO tak ada negeri dia sendiri. Walaupun dia jadi menteri besar dalam sesuatu negeri tetapi dia jadi barwa boneka kepada orang lain tak boleh buat keputusan untuk diri dia sendiri. Dan kena ingat Onjak Fu tubuhkan Karno sebab apa? Ain sebab supaya ni ayat Tunku Abdul Rahman. Ayat Tunku ni uh, di Ni masa dia nak pergi ataupun masa dia balik saya tak ingat. Tunku sebut kita orang Melayu menuntut kemerdekaan bagi negara kita supaya kita boleh mentadbir negara mengikut kepada acuan kita sendiri demi kepentingan orang Melayu dan sosioekonomi orang Melayu. Jadi saya nak tanya sekarang ni, UMNO boleh tak takbir negara mengikut acuan dia sendiri? Boleh tak? Tak boleh. You tak boleh sebab you duduk dengan orang yang haluan pemikiran dia leftist tak sokong kepada apa yang UMNO nak buat. Eh, uh, nah, Padahal UMNO boleh selamat kerana seorang sahaja UMNO gadaikan habis semua. Seorang ya. Dia nak tahan Zahid ya. Sedangkan kepimpinan-kepimpinan UMNO dahulu dah sebut dah. Pemimpin datang dan pergi parti itu kekal selamanya. Pemimpin datang dan pergi. Zahid akan pergi. Tapi parti UMNO itu kekal selamanya. Macam mana hampa nak repair UMNO balik? Macam mana hampa nak repair balik UMNO ni? Nak jaya hampa. Hampa tak boleh repair lah. Hampa tak boleh repair. Kalau bersatu nak bunuh UMNO, bersatu takkan ajak UMNO tubuh kerajaan. Kalaulah ni, ni saya cerita tentang teori konspirasi ya. Ni saya cerita tentang uh, luar daripada konteks yang saya punya pemikiran saya, saya tadi. Kalau Tun Mahathir tak tubuhkan bersatu, pada PRU ke-14 UMNO jatuh siapa yang nak, tu, nak, nak jatuhkan Pakatan Harapan? Kalau UMNO jatuh ni, UMNO nak jatuh lah. Pada, pada PRU ke-14, bersatu enam kursi saja tetapi boleh kembalikan UMNO sebagai kerajaan. Kita kena fikir tu. Kalau Tun tak ada pada waktu tu, kalau Tun tak ada, Muhyiddin tak ada, Anwar jadi Perdana Menteri. PKR DAP dapat full jadi kerajaan tau. Sebab apa? Bersatu enam saja. Kalau bersatu tak pi, dia pun ni full jadi kerajaan tau. PRU 14, nasib baik lah ni, ni, ni kata teori lah. Saya dok fikir ni, Tun punya agenda lah saya dok kata. dia tak, tak mau bagi Anwar jadi tu kan. Dia pi belah sana, dia jadi Perdana Menteri. Elok Anwar keluar, dia jatuh kerajaan, dia bagi balik ke UMNO. Dia bagi balik kepada UMNO. Dia yang puak-puak yang lintas main ni, saya ada sembang dengan seorang ahli parlimen UMNO. Tapi, tapi saya tak mau sebut nama. And, saya tak mau sebut nama sebab dia dah bersara lah, saya bagi tahu kepada saudara. Dia masuk bersatu ni bukan sebab dia tinggal UMNO. Tetapi dia dihantar untuk masuk bersatu untuk perkukuhkan kekuatan orang Melayu. Kalau tak pi tolong Tun pada waktu tu, mampu eh, Tun. Kalau tak pergi tolong bersatu pada waktu tu mampu sebab bersatu dikerumuni oleh orang yang mana nak bunuh orang Melayu ni. Ini bukan saya nak resist. Ni ada seorang ahli parlimen. Saya berani cakap. Tapi saya tak boleh sebut nama. Saya boleh cakap nilai ta'ala. Ya. Ni yang dia bagi tahu dah siap. Dia kata sebab disuruh antak pi pi masuk dalam bersatu tu. Dia kata. Kalau hampa tak pi mampu ni. Mahdad dengan Muhyiddin mati. Dia kata. Tinggal 6 orang eh. Dia pun masuk pi Tolong. Sebab tu bila mereka masuk pi orang yang tak fikir ni, masa mereka melakukan pengorbanan, mereka bagi balik UMNO jadi kerajaan, UMNO dah jadi dah kerajaan, sokong tunjuk lagi, sokong Pak eh, nak bagi tahu dalam UMNO ni sekok saja masalah. Seorang ni je masalah, kena kes ni. Nak bagi tahu, mereka nak gadaikan keseluruhan tu eh. lah. jadi apa, apa jadi kepada UMNO? Dan bagi tahu kepada saya, what, what, apa yang berlaku kepada UMNO sekarang ni? Apa yang berlaku pada Amna sekarang ni? Kalau kita kata saya ni lah, mampu dan sebagainya. Kan? Dia dia hantar untuk jadi itu adalah label yang diberikan oleh Pakatan Harapan, kata apa semua ni label. Tapi saya tanya apa saya tak boleh sebut nama. Kan saya bagi tahu dia dah besar dah. Dia bagi kita dia hantar untuk masuk supaya nak sokong Muhyiddin dengan dengan Mahathir. Kalau tak pi sokong dia kata mati pokok-pokok ni. Ha. Itu man ah amno jadi taif sudah ah ni semangat 46 masa krisis tengku razali amno dengan mno bergaduh kita pecah bergaduh tapi tuan repair balik duduk balik main duduk sekali dalam amno Duduk sekali buanglah hak mana tak patut ni hak mana tak patut buanglah hak jadi punca kepada perpecahan ni panggil balik tengku razali main duduk sekali Ni kita pecah lah ni. Jadi bersatu dengan UMNO. Boleh tak kita bergabung? Boleh. Tapi siapa dia? Hak nak kena buang. Lah ni apa kata Pak Mak Air adalah poster boy UMNO. Zahid je. Zahid Hamidi seorang saja. Masalah dia. Boleh gabung nak? Boleh. Semua boleh pecah boleh-boleh. Tapi Zahid. Ni. Zahid saja. Tapi orang UMNO kata kami sokong Zahid. Kami pecahkan UMNO. Bagus eh? What is ni? Apa maksud UMNO? Amno masuk apa? Ni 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 ni. Ni ni apa budak-budak baru orang lama lah Amno. Amno masuk apa? United Malay National Organisation. Maksud Amno ni adalah gabungan orang Melayu. Amno bukan semestinya lihat kepada perjalanan politik ataupun ketua parti politik tetapi Amno membawa kepada perjuangan untuk menyatu padukan orang Melayu. Itulah Amno. Dulu masa kita nak berjuang lawan dengan Malayan Union pada waktu tu orang Melayu berpecah. Jadi on Jaafar panggil tahun 1946 himpun kami umat Melayu bersumpah ani ha, sumpah Melayu tu supaya duduk sekali tak mau bagi pecah walaupun ada beza-beza ada gerakan-gerakan lain bukan tak ada gerakan lain ada gerakan-gerakan yang lain tetapi UMNO ni duduk the top of the gerakan semua ni dan dia kontrol gabungan ni dia kontrol this gabungan supaya dia dapat memegang kepada kesatuan ukuah di kalangan Rumpun Melayu Tapi sekarang ni, apa yang berlaku? Man, haa... Ah. Hmm... Haa... Ah. UMNO kena kuda, ya betul? kena kuda, lah Kena kuda Dulu, Tun lah nasib baik ada, haa kalau tidak, oi. Lah ni zahid pula awak naik. Kan? Uh, zahid pula awak naik. Dan sekarang ni apa nama ni? Uh, UMNO, apa nama, mereka mengharapkan untuk membebaskan Najib Razak Sorry lah mereka nak bebas Mereka akan bunuh UMNO Mereka percaya, dulu saya cakap bahawa Zahid akan bawa UMNO pergi ke DAP Seorang pun tak percaya cakap saya. Hari ni saya cakap, tarikh hari ni apa hari bulan? Tarikh hari ni ya. Eh, kepada orang-orang UMNO, eh, dengar cakap saya. Saya nak beritahu kepada anda semua. Eh, 10 hari bulan. Dan 10 hari bulan 1 tahun 2023, saya bagi tahu kepada anda semua, DAP dan PKR akan bunuh UMNO yang UMNO takkan ada tempat dalam politik Malaysia. Saya cakap saya. Eh ha, dulu saya cakap benda yang sama. Hampa tak mau percaya. Last kali jadi sungguh. Masa tu hampa hampa tak kata kat saya. Biasalah angkat murid angkat cikgu. tahu lah dia jadi macam mana Law ni sejarah dia nak balik tau Melayu sama Melayu gaduh minta pertolongan daripada syarikat Borneo Utara British Kita kena jajah tak? Kita kena jajah Ni bergaduh tak puas hati tentang Kesultanan Melaka kaya apa semua ni segala ni Pi panggil Portugis main Diego Lopez di Sukera main serang And mai buat mai tengok Melaka macam mana Hantak tu nama apa Di Sauza Kotinho dengan Alfonso di Albuquerque And mai serang Melaka beram jatuh Melaka And lepas tu apa yang Portugis uh, memberi kepada orang Melaka Kena jajah berapa, berapa puluh tahun Panggil pula Belanda mai Ni bukan nak gabung Melayu ni Panggil pula mai pula kena jajah pula dengan Belanda Dan lepas tu panggil British Eh, gaduh eh, panggil british mai british sapu habis eh, satu tanah melayu british jadi tuan kepada orang melayu kita pun tunduk yes ya, sir yes ya, sir yes ya, sir kan semua ikut pada british kan eh, tak bergabung kan eh, lepas tu nak jatuhkan british panggil jepun mati habis jepun mai 3 hari 3 malam dia bom berapa ramai orang melayu mati mati habis duk minta pertolongan dengan orang lain Last kali mai on Jaafar. And Jaafar kata tak boleh. Cara ni tak boleh dia kata. Tak leh Kita kena sesama kita. Kita boleh menang sebab kita duduk sama kita musuh juga ni semua ni kesatuan Melayu muda Isbul. bergaduh semua. Kan bergaduh tapi duduk sekali. Kan on Jaafar panggil duduk sekali. Kan bagi jadi kan lupakan permusuhan objektif kita nak jatuhkan puak ni dulu. Duduk sekali lawan dapat merdeka. Ni kita bergaduh, gaduh sama sendiri, pi minta pertolongan musuh, lah kali kampung tergadai. Eh? Musuh duk tengok dah peluang tak mana nak pi. Dia duk tengok dah ni nak pitikam tikam kok mana. Okey, pas kami nak tikam je mana. Kan okey kita pitikam tikam pas kita buat macam ni kita buat ni. Ha? Ni pas ni, yang nak cerita saya ni, bagusnya pas ni. Pas tak apa yang tak kena dengan benda. 10 tahun ISA, 5 tahun tu no, Cikgu Zainon Ismail tu, Cikgu Non. 10 uh, apa 5 tahun ISA 10 tahun berapa ramai pemimpin PAS tu mati tu itu Ustaz Ibrahim Libya siapa lagi kan yang pemimpin-pemimpin yang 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 boleh bawa gerakan rumah ni semua ni kena penjara kena apa segala ni tapi khana nak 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 bagi ukuah tu tak mau bagi jatuh ni pi peluk amno ni di PWTC tapi tinggai kita, dia tinggai, dia pergi duduk dengan puak sana. Lepas tu dia duduk bangga dengan jajaran baru. Bagus Eh? Ibarat macam, pergi minta Jepun suruh, minta Jepun suruh lindung kita daripada British lah. Kali Jepun yang bunuh kita. Allah ni puak ni, pergi minta dengan, dengan apa nama, puak-puak, apa, haluan kiri ni. Pergi minta nak tolong. Awak jepun nak tolong UMNO lah. Uh, DAP tak pernah minta maaf kat UMNO. Tapi UMNO minta maaf kepada DAP. Bodoh tak bodoh? Bodoh lah. Eh, uh, nah, sejarah kita memang macam tu Tapi kita kena belajar daripada sejarah ha? Sebab tu Tun bagi tahu sejarah mengajar kita <laughs> Tapi kita tak mahu dengar tuan hmm. okay, eh? Ha? Bungkui terus UMNO Bungkui terus eh? Ha? bukan kata dengan UMNO Bungkui, bungkui habis mereka Lah ni UMNO tarik GPS dengan JRS Sabah dan Sarawak tak tak pernah sokong pada UMNO GPS, JRS ni hanya ikut cakap UMNO saja. I'm not tarik bisa kong DAP. <laughs> I'm not tarik bisa kong DAP. And lah ni safe deposit kita kursi Sabah Sarawak. DAP dengan PKR, mereka sedap bahawa safe deposit kita adalah kursi Sabah Sarawak 1 per 3. Kita tak boleh menang 2 per 3 di Semenanjung. Kita boleh menang 1 per 3 saja di Semenanjung. Kita boleh menang 9, 90. Jadi kita punya deposit kita, kursi selamat kita Sabah Sarawak. Hari ini Zahid bawa kerusi selamat kita pi duduk dengan Anwar Ibrahim. Kalau PRU 15 lah and PKR tendang Amno keluar 30 kerusi, dia buat perjanjian dengan GPS dengan GRS, mati tak lah kita? Mati ke semua? Bukan kata Amno saja, semua mati. Pah mati, satu mati, Amno mati. Tiga-tiga mati. Ini ha, ni perancangan dia Pak. Ni perancangan dia Pak. Eh, dia dapat kerusi selamat Sabah Sarawak. Ha? Dia dapat warisan, dia dapat GRS, dia dapat GPS. Selesai. Domino teori. Pecah belah. Eh, dia dah dapat tiga ni, lepas dia pada duduk dengan dia, dia buat apa? Even sekarang ni, kalau dia tendang UMNO, dia masih lagi kerajaan. Kalau Anwar tendang, beram tendang UMNO keluar. Dia kerajaan tak? Dia kerajaan tapi dia tak bolehlah buat lah ni. Dia tak bolehlah buat sekarang ni. Dia nak buat PRU 16 nanti lah. Dia buat perjanjian dengan GPS. Lah ni dia bagi kepada GPS timbalan Perdana Menteri. Dan esok dia janji dengan Sarawak, Sabah Sarawak, GRS, apa nama Sabah dapat timbalan dalam teri satu, Sarawak dapat timbalan dalam teri dua. Puak ni mesti sokong dia. UMNO dah bawa dia pergi dah. Kan? So, Sabah timbalan dalam teri satu, Sarawak timbalan dalam teri dua, Anwar dalam teri. GPS, GRS, warisan, P, P, apa, PH. Habis semua mati. Ngampai dengan satu, dengan UMNO. Tiga-tiga mati. Lagi, Ha, Singapura lah jawapan dia. Ha, pada muka ni lah Zahid punya. Zahid punya kebijakan. Bukan kebodohkan. Ha, uh, ha. Uh, bukannya. Bukannya ke. Uh, bukannya ni. Bukannya kebijakan. Kebodohan dan kekaldayan Ha, <laughs> Kaldai. Ha, uh, Okey. Entah. Uh. Ha. Hmm. Uh. Tak percaya dengar ni 10 hari bulan saya bagi tahu. 10 hari bulan eh. Kan saya bagi tahu kepada anda semua. Kan ha uh, tengok benda ni akan jadi PRU 16. Ha uh, uh, baru ada akai. Ha uh. Oi uh, marah hang geng, geng PH ni. Kan um, uh, marah geng, -geng PH ah. Uh. Uh, saya cakap benda yang betul. Eh. Kalau PKR dapat 90 kursi sebagai contoh Sabah Sarawak 25 campur 31 90 campur 25 105 campur 31 Dia ada majoriti untuk bentuk kerajaan Dia tak perlukan UMNO, PAS dan juga Persatu untuk dia bentuk kerajaan Dan PRU 16 dia boleh pi 90 kursi Siapa kata dia tak boleh pi 90 kursi? Dia boleh pi. So, berapa dia nak perlukan UMNO? Dia tak perlukan UMNO untuk apa dia gabung dengan UMNO? Dia perlukan Sabah Sarawak dengan dia di apa nama PKR adalah parti Melayu. DAP merangkumi MCA MIC. Buat apa dia nak jadi gaduh nak pergi ambil UMNO? Dia boleh bertanding semua kursi Melayu, PKR, dia nak pergi bagi runding dengan UMNO. Tak ada pasal dia nak pergi runding dengan UMNO. Buat apa? Kalau saya jadi presiden dalam satu parti pun, saya akan cakap apa? Forward reason aku nak pergi, nak pergi runding dengan dia? And, nak cerita pasal agama. Aku ada amanah. Dia ada dua. Dia ada amanah. Dia ada... Mereka ada PKR yang sebut tentang Malay survival Dan apa? ada DAP untuk bukan Melayu So dia nak nak UMNO untuk apa? Nak jadi redundant kepada dia Nak jadi Urban kepada dia Dia nak kena agihkan usi lagi apa semua Untuk apa? Kalau saya jadi Presiden Pakatan Harapan Saya akan cakap benda itu Dan saya cuma perlukan Sabah dan Sarawak And I don't need UMNO Untuk menang dalam PRU16 Ini strategi politik Apa-apa aku nak nak dua parti yang lawan dengan aku And DAP akan ambil semua tempatnya MCA dan MIC bertanding And MIC dengan MCA dah mati And dia dah mati So dia akan bertanding semua Dia mungkin bagilah 1-2 Pada MCA dengan MIC MCA takkan dapat 20 MIC takkan dapat 18 Sebab tu mereka sedap lah Dari dalam ni Bahawa mereka telah diperbodohkan oleh DAP Sebab tu mereka tak mau join dalam kerajaan Sebab mereka tahu Mereka akan kena bunuh UMNO nak minta berapa kursi? 80. Gila ke apa? Pakatan Harapan menang 82. UMNO nak minta 80. Dia nak bagi ke kepada UMNO? Of course dia takkan bagi budak-budak. So, I nak cerita apa kat